Dan anda bersama saya Reza Zulkifli dan saya bersama dengan Ketua Pengarang Astro Awani Suhaimi Sulaiman bersempena dengan Buletin Awani khas Kemangkatan Baginda Sultan Perak Sultan Azlan Muhyiddin Shah dan seterusnya. Sistem Pemerintahan Diraja disifatkan lebih relevan pada era politik moden. Ini kerana ia boleh menjadi saluran pengimbang ketika politik adakalanya mengundang konflik yang mampu meruntuhkan pemerintahan. Pandangan dinyatakan Profesor Pusat Pengajian Kerajaan Universiti Utara Malaysia Profesor Datuk Dr. Zainal Kling. Demikian dengan adanya sistem diraja itu, maka terdapat lagi satu saluran pengimbang yang amat kuat untuk memastikan bukan sahaja rakyat terbela, tetapi lebih penting lagi ialah bahawa sistem kuasa yang terdapat di dalam negeri atau negara itu akan sentiasa mempunyai suatu kuasa yang lebih tinggi daripada parti politik yang sentiasa bergolak, yang sentiasa bertelagah, yang sentiasa bergaduh sesama sendiri. Tetapi jikalau ada raja di atas, maka sistem politik dan pemerintahan itu akan sentiasa terimbang dan terjaga dengan utuh walaupun orang-orang politik itu sentiasa bergolak di kalangan mereka, bergaduh dan bertelagah. Tambahnya, majoriti ideologi politik dan pentadbiran dunia telah menerima pakai sistem demokrasi. Namun, ia masih tidak sempurna dan terbuka kepada konflik untuk berlaku. Oleh itu, dengan adanya pengimbang seperti sistem diraja ini, rakyat boleh mengelak terjerumus ke kancah politik yang lebih dalam.